Di sebalik penganugerahan darjah-darjah kebesaran yang dikurniakan oleh Istana Pahang kepada penerima-penerimanya termasuk selebriti tanah air, ada kisah menarik dengan sejarah keluarga Diraja Pahang yang turut berkait rapat dengan beberapa orang selebriti terkenal. Guys, sebelum kita lanjutkan, kepada anda yang belum lagi subscribe, apa kata anda subscribe dan tekan butang loceng untuk notifikasi video selanjutnya. Bagi yang tidak tahu, Yang di-Pertuan Agong Tengku Abdullah Sultan Haji Ahmad Shah mempunyai 10 orang cahaya mata hasil perkahwinan bersama Baginda Permaisuri Agong Tengku Azizah Aminah Maimunah. Pasangan diraja ini dikurniakan 6 cahaya mata, 4 putera dan 2 puteri. Namun putera sulung Baginda berdua, Yang Mulia Tengku Ahmad Iskandar Shah, yang dilahirkan pada 24 Julai 1990, mangkat pada hari yang sama. Pasangan diraja ini juga mempunyai seorang anak angkat lelaki, iaitu Yang Mulia Tengku Amir Nasir Ibrahim bin Tengku Arif Bendahara Ibrahim, yang merupakan ananda bongsu kepada Tengku Arif Bendahara Ibrahim, dan isteri ketiga, Zarina binti Abdullah. Tengku Abdullah juga mempunyai isteri kedua yang juga pelakon veteran terkenal, Cik Puan Julia Rais. Nama Julia Rais seringkali menjadi perhatian suatu ketika dahulu dengan bakat lakonannya menerusi drama dan filem tempatan. Hasil perkahwinan Baginda bersama Julia Rais, Baginda dikurniakan 3 puteri yang sama cantik seperti bonda mereka. Perkenalkan Yang Mulia Tengku Puteri Iman Afzan, Tengku Ilisha Amira dan Tengku Iliana Tengku Abdul. Difahamkan kesemua puteri-puteri Baginda yang jelita ini kini berada di England bersama bonda mereka Cik Puan Julia Rais.